East House. Tapi kalau mengikutkan nama syarikat saya ialah East Cookies House. Perniagaan ni telah dijalankan lebih daripada 15 tahun. Masa tu kita buat kecil-kecilan dekat rumah dan kita ada bengkel. Tapi oleh memandangkan banyak kerajaan telah memberi bantuan, alhamdulillah kita dapat membuka sebuah kilang lah di Jalan Datuk Jaafar 1. Masa tu saya berjinak-jinak untuk buat perniagaan ni, kuih-kuih Melayu. Masa tu kita tak terfikir pun nak hantar dekat, nak buat jual ke apa. Kita just sedekah, hantar kat masjid-masjid. Bila orang ada majlis-majlis ilmu, kita sponsor kuih. Jadi dari situ bila orang rasa kuih kita rasa sedap, orang cuba nak jadikan kuih kita sebagai, kata orang tu bila ada majlis ilmu, dia pajak dengan kita. So bila start masa tu, bila kita hantar-hantar dekat masjid, orang rasa kuih kita, dan adalah salah satu hamba Allah yang makan kuih kita, dia rasa sedap dan dia mula berminat untuk order kuih kita setiap hari. Dan bila saya tanya yang berminat tu datang dari mana, rupanya tak sangka-sangka dia datangnya daripada Singapura. So dari situ kita start mula perniagaan kita, membuat kuih-kuih talam, kuih-kuih frozen. Kita cuba supply kat satu supplier Singapura, dan alhamdulillah benda tu pun makin berkembang-berkembang. Rata-rata kalau jabatan kerajaan, VVIP atau hotel-hotel, dia suka kepada benda-benda yang letak dekat atas meja, dia akan bukan hanya sedap tapi nampak cantik. Kami sangat berharaplah bahawa syarikat East House ni akan lebih dikenali oleh orang ramai, bukan sahaja di kalangan customer-customer yang kita dah sedia ada, tapi untuk catering-catering yang mana mencari-cari kuih-kuih Melayu yang masih kata orang tu tak jumpa ke, kita berharap dapat menghubungi kita. Bukan itu saja, syarikat East House juga ada menyediakan goodies-goodies, tak kira goodies-goodies kerajaan, goodies-goodies pengantin atau apa-apa acara seperti potong jambul dan sebagainya lah. Kedai ni sebenarnya bermula daripada pukul 9 pagi sampai pukul 6 petang. Untuk dapatkan produk-produk kita, saya menerima tak kira waktu bila pun untuk kunjungan customer-customer datang, dan kita akan beri layanan yang baik mengikut kehendak customer. Untuk sebarang tempahan atau keterangan lanjut, sila hubungi nombor yang tertera di skrin.